Saham Global brought to you exclusively by Max Atlantics. Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita berjumpa lagi dalam segmen Global Market Update Untuk hari ini 5 Jun 2023. Jadi bagi kawan-kawan yang baru pertama kali sampai ke channel ini, yang pertama dalam segmen ini kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran major currency, pasaran major cryptocurrency dan juga pasaran major commodity. Selepas daripada itu kita akan melihat kalender ekonomi dan juga apakah news yang telah menjadi headlines dalam masa yang terdekat ini. Finally kita akan melihat bagaimanakah dengan keadaan pasaran-pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. So jangan ke mana-mana, stay tune. Baik, jadi yang pertama sekali kita akan lihat bagaimanakah dengan performance pasaran major currency. Jadi Australian dollar membuat peningkatan yang paling baik dalam bulan Jun ini iaitu telah pun meningkat 1.45% berbanding dengan US dollar. Canadian dollar meningkat 1%, New Zealand dollar meningkat 0.57%, Euro dan Swiss franc dilihat hampir tidak berubah, GBP sedikit jatuh 0.07% dan Japanese yen jatuh 0.57% berbanding dengan US dollar semenjak daripada awal bulan Jun ini. Seterusnya untuk pasaran major cryptocurrency, Litecoin membuat peningkatan dalam bulan Jun ini dengan membuat peningkatan hampir 3%. XRP meningkat hampir 2.8%, Bitcoin Cash meningkat 1.25%, Ethereum jatuh negatif 0.43% dan Bitcoin jatuh 2% berbanding dengan US Dollar sepanjang bulan ini. MultiBank Group, penaja segmen Coffee Time ini sedang mengadakan Global Demo Competition dengan total hadiah bernilai $300,000 hadiah utama untuk trading competition ini ialah BMW i7 wow seterusnya untuk setiap pusingan terdapat 3 hadiah juga iaitu hadiah pertama ialah $10,000 hadiah kedua $3,000 dan hadiah ketiga ialah $2,000 jadi bagi kawan-kawan yang ingin menyertai demo competition ini kawan-kawan boleh refer untuk keterangan lanjut di description di bawah video ini Seterusnya untuk pasaran major komoditi, Life Cattle membuat peningkatan yang baik untuk sepanjang minggu dengan membuat peningkatan 5.5%, silver meningkat 1.74%, soybean meningkat 1.56%, Corn meningkat 1.34% dan wheat meningkat 1.32%. Manakala pasaran komoditi yang paling lemah sepanjang 7 hari ini ialah natural gas jatuh 6.34%, sugar jatuh 2.48% dan coffee jatuh 0.55%. Manakala pasaran yang paling meningkat sejak daripada pembukaan hari ini ialah Crude oil meningkat 2.06% diikuti dengan natural gas meningkat 1.06% semenjak daripada pembukaan pasaran pada hari ini. Alright, seterusnya untuk data ekonomi, jadi kita tengok balik kepada hari Jumaat yang lepas berkenaan dengan laporan non-farm payroll yang telah dikeluarkan eh, yang mana non-farm payroll mencatatkan angka 339,000 pekerjaan baru meningkat daripada 294,000 daripada laporan yang sebelumnya dan juga jauh lebih tinggi daripada consensus analis 193,000 jadi seperti apa yang saya telah discuss dalam video pada hari Jumaat yang lepas bahawa saya juga menjangkakan angka non-farm payroll akan berada lebih tinggi daripada apa yang dijangkakan oleh pasaran nampak gaya akhirnya itu benar-benar berlaku dengan laporan non-farm payroll memberikan kejutan terhadap pasaran. Walau bagaimanapun data unemployment rate dilihat agak negatif iaitu meningkat daripada 3.4% kepada 3.7%. Jadi kedua-dua data ini agak mix ada yang positif dan ada yang negatif tapi nampak gaya ini pasaran lebih bertindak positif dengan angka non-farm payroll yang dilaporkan yang membuatkan kekuatan berlaku dalam pasaran US dollar. Alright, seterusnya semalam hari Ahad, mesyuarat OPEC dilihat telah pun membuat keputusan untuk memotong bekalan pada bulan Jun ini eh dan seterusnya menyebabkan pasaran energi, oil, natural gas dilihat semuanya membuat peningkatan semenjak daripada pagi tadi. Seterusnya pada hari ini hari Isnin tidak terdapat banyak laporan data ekonomi melainkan daripada US yang akan melaporkan services PMI pada malam ini yang dijangka akan memberikan high impact terhadap pasaran. Alright, seterusnya pada Alright, hari Jumaat yang lepas, kita juga telah mendapat laporan bahawa debt ceiling di US telah pun dinaikkan, iaitu bill ini telah mendapat kelulusan daripada kongres dan juga daripada Presiden Biden yang seterusnya mengelakkan kerajaan US daripada default dalam pembayaran hutang mereka, yang mana debt limit 31 trilion ini telah pun dibuka sehingga pada quarter pertama tahun 2025, jadi mungkin pada tahun 2025 nanti kita akan melihat drama yang sama akan berulang tetapi buat masa ini adalah berita yang agak positif untuk pasaran walaupun kita sebenarnya telah menjangkakan dengan lebih awal bahawa debt limit ini hanyalah drama yang dimainkan oleh parti-parti politik di US Alright, seterusnya sedikit perkembangan tentang politik Turkiye yang mana kita tahu bahawa Erdogan telah pun memenangi pusingan kedua pilihan raya yang menjadikan beliau Presiden Turkiye untuk penggal ketiga berturut-turut seterusnya semalam Erdogan telah pun membuat line up menteri-menteri kabinet yang beliau beliau dan beliau telah melantik Mehmet Simsek sebagai menteri kewangan yang baru dan yang lebih menarik ialah kenyataan Mehmet Simsek ini bahawa Turki perlu kembali kepada sistem kewangan yang lebih konvensional yang lebih rasional iaitu menaikkan kadar faedah sewaktu inflasi sedang meningkat yang mana sebenarnya polisi Erdogan sebelum ini yang menurunkan kadar faedah dilihat telah menyebabkan inflasi di Turki meningkat sehingga lebih lebih 85% pada tahun lepas dan pada masa ini masih lagi berada di atas paras 50% iaitu masih lagi berada dalam keadaan hyperinflation jadi apakah dengan lantikan Menteri Kewangan yang baru ini yang dilihat lebih konvensional berbanding dengan peningkatan yang telah dilakukan oleh Erdogan sebelum ini nampak gayanya itulah yang sedang berlaku pada masa ini kita akan melihat bagaimanakah dengan pergerakan pasaran dolar index jadi dolar index pada hari Jumaat yang lepas membuat kenaikan daripada paras 1.03 meningkat sehingga ke paras 1.0420 jadi seperti yang kita telah discuss tadi ini adalah kerana laporan non-farm payroll yang begitu positif pada hari Jumaat yang lepas yang seterusnya membuat kenaikan berlaku kembali dalam pasaran dolar index jadi overall saya melihat dolar index masih lagi berada dalam keadaan yang bullish untuk short term ini tetapi mungkin struggle untuk memecahkan paras high sebelum ini iaitu di paras 1.0460 ini. Anyway, pada masa ini, paras support yang terhampir ialah di paras 1.0330 dan paras resistance yang paling hampir ialah di paras 1.0450. Right. seterusnya untuk pasaran gold eh, jadi gold selepas minggu lepas mencuba paras resistant yang kita telah discuss ini iaitu di paras 1980 ini dan kemudiannya pada hari Jumaat membuat kejatuhan kembali especiallynya juga disebabkan dengan kekuatan yang berlaku dalam pasaran dollar index disebabkan dengan laporan non farm payroll yang positif. Jadi overall pandangan saya gold masih lagi berada dalam keadaan yang bearish untuk short term ini dan juga berkemungkinan boleh menc cuba kembali paras support 1930 ini dan seterusnya paras resistant yang lebih utama pada masa ini ialah di paras 1980. Alright seterusnya untuk pasaran S&P 500 indeks equity US yang mana pada hari Jumaat yang lepas juga S&P 500 membuat peningkatan daripada paras 4230 meningkat hampir ke paras 4300 jadi seperti yang saya telah explain sebelum ini bahawa pandangan saya S&P 500 masih lagi berada dalam dalam keadaan yang bullish dan S&P 500 bertambah bullish disebabkan dengan laporan non-farm payroll yang positif pada hari Jumaat yang lepas. Alright, seterusnya jika S&P 500 masih lagi mampu untuk meneruskan kekuatan, maka paras resistance seterusnya ialah di paras 4320 dan pada masa ini paras support yang paling hampir ialah di paras 4180. Seterusnya untuk pasaran Seterusnya. Bitcoin, jadi Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan yang sideways iaitu hanya bergerak di antara paras 26500 dan juga di paras 27500 sejak daripada beberapa minggu yang lepas. Jadi pandangan saya masih kekal Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral pada masa ini dengan paras resisten yang paling hampir ialah di paras 28000 dan 28500 dengan paras support yang lebih utama ialah di paras 26000. Terusnya untuk pasaran WTI yang mana WTI selepas mencuba paras support 67 dolar ini kemudian membuat peningkatan sehingga ke paras 72 dolar dan semalam setelah keluarnya laporan bahawa OPEC akan terus membuat pemotongan bekalan pada bulan Jun ini oil dibuka dengan lebih tinggi sehingga mencecah paras hampir 75 dolar walaupun bagaimanapun dilihat membuat sedikit penurunan pada masa ini. Jadi seperti yang saya telah discuss banyak kali sebelum ini bahawa paras 60 65 70 dolar ini ialah paras yang agak penting yang mana kebiasaannya akan berlaku campur tangan daripada OPEC untuk mengelakkan harga oil daripada terus jatuh dan itulah yang dapat kita lihat bahawa OPEC telah pun membuat keputusan untuk memotong lagi bekalan yang, seteru yang seterusnya juga menyebabkan peningkatan harga oil berlaku semenjak daripada pembukaan pagi tadi jadi seterusnya jika oil masih lagi boleh terus membuat peningkatan maka resisten yang seterusnya ialah di paras 80 dolar dan pada masa ini paras yang lebih penting ialah di paras 67 dolar. Alright, jadi itulah global market update untuk hari ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja. Finally, semoga perkongsian ini memberikan manfaat. Saya sangat-sangat berterima kasih kepada kawan-kawan yang sentiasa menyokong channel ini, especiallynya yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.